100 Hari Aspirasi Keluarga Malaysia di Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Merangsang semula ekonomi negara dengan pembukaan sektor industri kreatif yang menjejaskan 264,000 penggiat industri semasa pandemik. Memacu penerimagunaan digital, pengkomersialan teknologi dan harta intelek bagi membolehkan pembukaan peluang pekerjaan dalam bidang digital. Menyediakan lebih pilihan mengakses internet menerusi penawaran perkhidmatan telekomunikasi yang mampu milik kepada rakyat.